apa bro? Honda. Apa nama Yamaha? Nah, review lah. Sekarang kami berada di Global MET Honda Bangi. Ini dia jadual bila boleh datang. Jangan datang malam, orang nak tidur. Nak akhir tahun ni macam-macam promo dong ada buat ni. Kau tengoklah. Kereta pertama kita nak tengok adalah Honda City. Aku nak harga bermula daripada RM73,000 hingga RM86,000. Ni dia, dia punya daripada belakang cantik. Meh sini kita tengok daripada tepi ni. Oh, cantik betul. Oh, masuk dalam. Oh, ini dia ambil feeling macam mana duduk sebagai driver. Alright, so far impression memang best lah. Tengok dia punya steering wheel, pegang dia punya fabric, dia punya getah apa benda ni. Oh, sedap, sedap. Tengok ada button eco lagi kau. Kau tengok lah ni, sempurna kereta ni. Ni kita tengok, kalau bini kau nak masuk, anak-anak kau nak masuk, okay, tengok anak kau duduk belakang ni, ada ruang ke tak ada ruang. Banyak ni, dia letak kaki, dia nak sepak si kau dari belakang pun ambil masa. Ni pemandangan lah daripada side bini kau nak duduk tepi pemandu kan. Dia memang cool jugalah sebelah sini. Memang rasa macam Mak Datin sekejap. Dia tak letak dia punya shades kat dalam tu. Dia punya spek. Jom kita tengok besar size boot dia ni. Yang mana dia button dia. Okay, boleh. It's quite spacious juga ni. Compare dengan kereta aku yang ada sekarang ni. Kereta aku kecil je, Cino ni. Ini quite big lah. Macam-macam bag kau boleh letak. Dengan kayu guah pun boleh. Okay, kita tengok pula kereta Honda Jazz. Famous. Semua orang suka kereta Honda Jazz ni. Harga bermula daripada RM70,000 hingga RM83,000. Daripada tepi, ini dia side-nya. Rim dia pun cantik. Boleh tengok dalam dia macam mana. Ini dia pemandangan Jazz sampai belakang. Inilah memang suka bontot dia ni. Jom kita tengok macam manalah dia punya perspektif daripada seat driver. Alright, so this one plastic, hard plastic. Let's sit down and see, tengok. Alright, so this is the steering wheel. Okay, so dia punya permukaan steering ni tak macam dekat kereta City tadi lah. But it's okay. Inside is very nice, look at the radio and so on. And then there's a button untuk ekonomi eh. Kalau tadi kau bawa isteri, ni seat ni pula untuk kau bawa kau punya girlfriend lah. Tapi isteri pun kira kau consider girlfriend juga kan. Alright, so this is the perspective. Tapi dia tak ada apa tempat letak tangan sebelah sini. Ini tak ada sini, berani lah cakap. Tu dia. Dalam ni boleh letak spek. Okay, kita tengok pula dia punya seat belakang. Right, so seat belakang ni I think kalau you tengok dia punya space for the leg room kan. Quite lumayan jugalah. See, enak kan. Last kali kita nak tengok kereta HRV. Harga bermula daripada RM108,000 sehingga RM124,000. Alright, so from the driver punya perspektif, dia punya side ni memang rubber, which is very nice. Tak macam dua kereta tadi. Okay, dia punya steering wheel pegang pun memang sedap lah compare dengan City dan juga Jazz. Dia punya screen, aku nampak yang tu aja. Tengah-tengah dia a lot of space, boleh letak tangan. Memang sedap, selesa. Ni kalau nak drive jauh-jauh ni sedap ni compare to the two. Yang ni pula bila mak mertua nak duduk sebelah kau. Kereta ni lah tinggi sikit. Bila bergerak tu tak adalah dia rasa vibrate sangat. Mungkin bumpy-bumpy lah sikit lah. Alright, so like I said lah, tengah-tengah ni ada space lah dia nak letak tangan dia. Nak tunjuk gelang ni kat kau. Alright, ni nak letak dia punya spectacles jugalah. Okay, macam mata hitam dia. Very nice. Ni seat belakang dia best. Buka macam ni ha. Alright, terbuka, you can see ada space. Dia punya leg space dia. Oh, okay. Dia punya leather seat enak, space dia pun ada. Macam-macam barang yang boleh letak lah. Okay,
Dah tengok dia punya boot sekali. Is it big compared to the other two? Yes, it is. Lumayan. Macam-macam kau nak letak dalam tu boleh. Thanks for watching. Do click like and subscribe. Take care guys. See you soon. Kat Melayu lah.